Jom kita buat dalgona weh. Nak buat dalgona coffee pun boleh, ataupun nak buat dalgona coklat pun boleh. Dua-dua sedap. So mula-mula kita akan startkan dengan dalgona coffee dulu. Kita akan masukkan coffee, pemanis dan juga air panas. Bancuhkan dia sampailah dia dah lumat dekat dalam tu. Ada banyak cara sebenarnya korang kata nak pukulkan dia sampai kembang tu. Cara yang pertama bolehlah pakai garfu, tapi sampai ke esok lah tak kembang-kembang. Cara kedua, kita pakai pemukul macam ni. Tapi itulah, tara nak pukul tu pun lenguh juga tangan. Salah tangan dah pula tu. Cara yang paling yang Ellie suka adalah menggunakan pemukul elektronik ni. Memang berbaloi-baloi. Sekejap je weh. Nampak tu, nampak macam berair sangat kan? Yang ini sebabnya kalau katalah korang bancuh terlalu banyak air ataupun air tu tak cukup panas. Dia macam berjejeh macam ni. So make sure air tu betul-betul panas dan juga tak banyak, okay? Nampak tu, kembang elok je kan? So lepas tu kita ambilkan susu pilihan kita. Ikutlah korang nak susu lembu ke ataupun susu alternatif yang lain ke kan? Lepas tu kita letaklah kita punya krim dalgona tu. Dah siap dah. Sedap pula tu. Tak sangkalah benda yang senang macam ni sedap macam ni. Alright, so itulah dia dalgona coffee. Lah yang mana yang suka kopi, lepas tu suka yang manis-manis, tak sampai 10 minit dah settle lah korang punya kopi ni. So next kita akan buat menggunakan frother. Frother kalau kata kita nak kembangkan dia punya krim tu kan. Tapi daripada apa yang Ellie tengok lah, dia tak kembang macam kita pakai pemukul tu. Yalah sebab dia tak pukul kuat-kuat kan. Tapi kalau katalah korang nak dia kembang, fluffy kan, better pakai pemukul elektronik yang tadi tu. Tapi kalau katalah korang nak pakai frother pun tak ada masalah. Cuma lah kan, Ellie perasan bila kita buat dia kembang macam ni tu kan, bila kita nak mixkan dia punya dalgona punya krim tu, dia macam tak nak mix sangat tau. Kalau dia macam tak berapa nak mix tu kan, korang kacaukan dia dengan susu tu sampailah dia larut. Next, kita akan buatkan dalgona coklat. Yang ini sesuai lah mana-mana yang macam Ellie yang tak reti nak minum kopi. Asal minum kopi je sakit perut. Okay, kita akan ambilkan serbuk coklat. Lepas tu kita akan masukkan pemanis. Dan kita akan bancuhkan dengan air panas. Tapi untuk coklat ni, kita akan tambahkan satu extra ingredient, iaitu overload. Kalau tak ada overload kan, nanti korang punya coklat tu dia tak nak kembang. So, overload ni membantu untuk emulsify ataupun membantu stabilkan korang punya texture tu. So, Ellie akan mulakan dengan menggunakan frother. Tapi untuk coklat ni macam tak apa sesuai sangat lah. Sebab dia memang likat. Sebab kita letakkan overload tadi tu kan. Last-last macam ni je. Nampak macam coklat ganas je kan. Tapi rasa dia tetap sedap. Macam aiskrim McD tu. Dia kurang macam tu lah rasa dia. So, masukkan sedikit susu. Dan kemudian, letaklah kita punya coklat kita tu. Dah siap dah kita punya dalgona coklat kita. Tapi kejap. Tak habis lagi ni. Yang ini adalah cara pertama untuk buat dalgona coklat. Kalau katalah korang nak dia kembang, fluffy macam dalgona coffee tu kan, Ellie sarankan gunakan pemukul elektronik macam ni. Bila kita pakai pemukul elektronik macam ni, nampak tu barulah dia kembang semangkuk macam tu. Yalah sebab tadi tu frother tu dia macam tak pusing-pusing sangat kan. Bila pakai pemukul elektronik ni, dia macam lajulah sikit pukul, tu lah dia kembang semangkuk macam ni. Kucing ni, havoc aja kerjanya. So, lepas tu kita letakkan kita punya dalgona coklat dekat atas kita punya susu tu. Pusing-pusing bagi nampak cantik sikit. Nampak tu. Ini adalah beza antara pemukul elektronik dan juga frother tadi. Beza kan? Tapi rasa dia tetap sama. Okey je. So, itulah dia dalgona coffee dan dalgona coklat. Senang je kan? Lepas tu, Ellie suka taburkan sikit serbuk coklat ni. Memang lagi sedap weh. Lah kalau kata nak taburkan dekat atas dalgona coffee tu pun tak ada masalah pun. Coffee dengan coklat, marvelous weh. Ellie sebenarnya tak heran sangat nak buat minuman apa semua ni. Tapi kan dalgona ni korang memang wajib cubalah. Lain macam lah dia punya sedap dia tu. Kadang-kadang tu bila buat tu esok nak buat lagi, lusa nak buat lagi. Senang je nak buat, tapi part yang malas tu nak memukulkan dia je. Alright, so itulah dia macam mana kita nak buat dalgona coklat dan dalgona coffee. Harap lepas ni korang cuba dan jangan lupa untuk tagkan kita orang dekat Instagram dan juga Facebook. Dan jangan lupa untuk like, sharekan video ni dan juga subscribe pada Basickeli. Nampak macam sekali buat dah settle kan? Mana ada, macam-macam nak kena buat tu barulah jadi. Semoga terhibur.
Bila dah bergaduh macam ni, nak kena tengok lah kenapa lah pula tu. Tengok tu. Dah murung, dah si jantan ni. Bergaduh dengan bininya. Yang benda lah nak bergaduh kan tu. Tengok tu, nak manja tak bertempat. Udahlah sangkut dekat kursi tu. Si budak putih ni.